Benda bentuk segitiga. Triangle shape objects. Anting. Earrings. Anting. Earrings. Asbak. Ashtray. Asbak. Ashtray. Atap. Roof. Atap. Roof. Bendera. Flag. Bendera. Flag. Cermin. Mirror. Cermin. Mirror. Gantungan baju. Hangers. Gantungan baju. Hangers. Jam. Clock. Jam. Clock. Jepit rambut. Hairpin. Jepit rambut. Hairpin. Kacamata. Glasses. Kacamata. Glasses. Kalung. Necklace. Kalung. Necklace. Klip kertas. Paper clip. Klip kertas. Paper clip. Lampu motor. Motorcycle light. Lampu motor. Motorcycle light. Layang gantung. Hang gliding. Layang gantung. Hang gliding. Layang-layang. Kite. Layang-layang. Kite. Lontong. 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 Masker. Mask. Masker. Mask. Parutan keju. Box grater. Parutan keju. Box grater. Segitiga pengaman. Safety triangle kit. Segitiga pengaman. Safety triangle kit. Penggaris. Ruler. Penggaris. Ruler. Layar perahu. Sail. Layar perahu. Sail. Pesawat tempur. Fighter aircraft. Pesawat tempur. Fighter aircraft. Pick guitar. Guitar pick. Pick guitar. Guitar pick. Piramida. Pyramid. Piramida. Pyramid. Rak biliar. Billiard rack. Rak biliar. Billiard rack. Rak dinding. Wall rack. Rak dinding. Wall rack. Rambu lalu lintas. Traffic sign. Rambu lalu lintas. Traffic sign. Risoles. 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 Kimbap. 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 Tas sepeda. Bike bag. Tas sepeda. Bike bag. Tenda. Tent. Tenda. Tent. Menara. Tower. Menara. Tower. Alat musik segitiga. Triangle. Alat musik segitiga. Triangle. Tutup kotak sampah. Waste bin. Tutup kotak sampah. Waste bin.